Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hai diriku, saya kecil. So, hari ini Imran nak fly pergi Japan. Okay. Sekarang kat rumah lagi lah. Baru siap packing. Now, kita nak gerak pergi airport. Let's go! Ignore tawa aku tu eh. Aku memang sanggup situ. Okay, luggage semua dah siap. Jomlah kita ke airport. Bandara. Yuk pak ke bandara. Make sure segala Swiss-Swiss semua dah matikan. Tingkap buka. Biar tak kepam bilik ni. Ya. Lepas tu barulah pergi korang. Kalau yang mana-mana pergi travel tu, make sure matikan segala bil api. Matikan segala bil api pula. Matikan segala api, air semua kau matikan. Okay. Jimat. And lebih selamat. Okay. Kita matikan api. Daisy. So, kita orang dah dekat airport. Say hi guys. Hi. Hi Kara. Kita ada Asfa, Lilo, Azurin, Daisy and Mawar. Let's go Japan. Semua barai ya, muka. Now kita nak naik. Apa terbang? Mata aku gatal, aku dah nak tidur ni. Pukul 1 pagi. We are barai. Barai barai. You know barai? Apa barai? Exhausted. Is it? Yes. Exhausted. Barai sangat. Kita barai sangat korang. See you dekat Japan, okay? Sunscreen. Kita dah sampai like around 10 minutes more. Oh, major, sorry. Oh, cantik ya dia punya airport. Semua pink. Ni muka aku dah barai. Hi Japan. Konnichiwa. Busan sekian aku dah nak habis dah. We nak pergi ke Airbnb. Sekarang 14 degree kan? Sembilan ke 14? Boleh lah. 11. Ada asap tapi korang je tak nampak. Tapi sejuk dia macam sejuk-sejuk Cameron juga. Tapi sejuk sikit. Macam tu. Tak adalah sejuk sangat. Kan sejuk sangat aku tak boleh pula. Aku dah tinggal tulang je. Memang sejuk dia sampai som-som lah kan. Kalau aku pergi salji. Dorayaki ke? Ais americano ke? Sorry kita jadi Doraemon, kita makan dorayaki. Actually kan, ni first time memang makan dorayaki. Why am I this is Japan, it's onigiri from Japan. Must be the legit one. Dorayaki. Finger, huh? Bismillahirrahmanirrahim. So now kita nak naik train. So kita sekarang nak tunggu train. Kita nak pergi Tachaya. Kita punya Airbnb. Tapi kat sini complicated sikit sebab tak. Aku yang buat dia complicated. Sebenarnya tak complicated pun. Tapi Jepun memang complicated. Dasar penjajah. Thank you.
Kelantan. Dari sotong tak? Osaka kan sotong. Kita main-main sotong dulu. Sutum, sutum, sutum. Misete donat, Mira? Dia tak adalah pan sejuk sangat pun. Dia tak adalah sejuk sangat, dia panaslah juga. Kalau cahaya matahari ni terus kat kau, dia panas. Tapi kalau angin dia, angin sejuk. Macam 11 darjah Celsius, 11 degree macam tu. So dia macam, aku pun bawa baju nipis-nipis je. So okey lah. Kita semua nak jalan ke Airbnb. Di matahari dia panas lah, tapi kalau pergi kat bawah-bawah redup ni sejuk gila. Dah sampai kita punya Airbnb Kanase, third building Osaka. Wow. Kan lagi kita orang kat sini sebab rumah ni tengah kemas lagi. So dia tak boleh check in now, and then we now go makan. Okay, video. Kita nak pergi makan. Buka ke? Macam tutup. Shinake, shikete ka anemon de? Eh, di Korea. Kenapa anemon de? Tangshin en. Ariel, Ariel. Irumi. Ariel. I can see myself. Obviously, the first thing. Meow. Takut. They finally here dekat Airbnb. Nak cuci muka jap, apa semua. And then we keluar, and then balik, mandi, tidur, and esok start a new day. So sekarang kita nak pergi bandar. Walaupun muka aku dah barai, muka aku dah cemek. Oh my god. Okay, janganlah. Oh my god. Astaghfirullah. Masya Allah. First time Imran nampak buah oren. Masya Allah. Mandarin. Kau jual kek tak kuda? Ya Allah, first time weh. Ni betul-betul first time aku tengok buah mandarin ni duk. Ni kereta api bomba lah. Weh, ni kita nak pergi Spirited Away. Train dia so minimalistic. I love it. Lepas tu train lagi. Banyak train. Ni kita naik train number pula. Lepas ni train apa pula? Ni how to train dragon. Lepas tu nani? Strawberry, strawberry. Strawberry, berry, sedapnya. Wah, dengan ice cream, dengan mochi. Mochi, mochi.
Bikin gambar. Babe, you try it out. Wait first. Ini tak mati dah. Tang dulu. Go. Dia hai aku. Jadi aku. Ada oil. Sedap. Buka sini je lah. Tapi itu pun apa mahal. Wow. Ini yang ramai orang ambil gambar ni dengan tu. Cintai ramanya tidak berhiasmu, tidak berhias bagai lamanya. Betul lah besar. Sedihnya bau ketam kan? Wow. Wow. Arigato. Yes. Ah. Ini panas tak? Betul. Kita Imran. Apa tu? Sedap. Cepat. Ini panas juga, bet. Cepat. Oh, rice dumpling. Ini semua tengah shopping dekat Dodonki. Walaupun ada kat Malaysia, nak pergi kat sini juga. Yang penting pernah aku beli ubat gigi, body lotion sebab sejuk, body cream, and also untuk hidung, body wash, ubat gigi semua. Weh, tutup mulut weh, macam ni weh. Sebab aku tak bawa dekat Malaysia, aku so kena beli. Ya. Yeah. Self care in Japan. Ini pula letak link kat link. So ni lah hasilnya shopping tadi. Now kita nak balik Airbnb. Tak pun nak jalan sikit, nak cari-cari dessert. And also breakfast untuk besok. Ya. Yeah. Yang ni kenapa ni? Tadi bentukkan luggage, lepas tu joget. Yang tu kenapa tu? Ni rentu betul lah Osaka ni. Lepas tu ni Asahi. Up. Random. Random Osaka. Zoi. Itu dah bunyi dia. Nampak muka dia. Lain. Too much going on lah. Ini kenapa ni? Tolong duduk diam kejap lah. Enjoy the moment. Yang ni petik-petik. Tapi tak.
tengah-tengah. Ya, ini betul-betul kita tapi tak nampak kita. Itu yang bunyi lain tu. Kita sekarang dah penat gila. Orang Jepun ni kenapa? Orang Jepun ni random-random weh. Loteria tu apa? Ada yang rambut kering, ada yang rambut basah, yang terlebih lembap ada. Sejuk. Sejuk, faham. Ada yang shampoo dulu. Ada yang basuh rambut dulu baru shampoo, lepas tu keluar. Berbuih. Berbuih kepala dia. Ada yang dah shampoo tak bilas-bilas. Eh, yang ni nampak ke jalan, ya Allah. Ya Allah, tertutup matanya. Kau tahu tak, dia jenis yang rambut sampai sini anak rambut. Kalau kita anak rambut, sebab tu ada cukur jambul Melayu. Dia orang tak cukur jambul weh. Dia tak, dia jembut. Jembut jendul. Dia jalan tak nampak weh. Ini rambut dia orang boleh kegelah sini. Haa, rambut dia orang kejur-kejur. Macam mercur bunyi dengan tu sumbu. Haa, macam tu kan. Strawberry and get on night. Story got me there. Biarlah babi. Strawberry, jom. Dah tutup. Dah memekak lagi canjing. Ni bomboloni tapi drugstore. Kat situ jual bomboloni. Pastry ke drugstore? Kau beritahu aku sekarang. Ini tiba-tiba kayu basikal pula. Yelah, yang kau orang tengah jalan kau nak lalu juga. Lepas tu je nak ingat aku. Eh, tapi ni nanti aku ni. Ini buat seronok budak ni mana? So sekarang Aspa nak try bobot. Bobot. Aku tak faham menu dia. Dah barai actually, tapi kita orang dah berpecah. Then now kita kena tunggu the other half of us. So kita orang nak chow, nak balik, nak baring, nak tidur sebab esok pagi nak kena keluar awal. Ha. Osaka. Sejuk eh. Sekarang sejuk. Kulit aku kering. Jadi sebab tu aku beli body cream. Fun fact, kalau kat sini kau nak beli, dia tu tax free. Kalau tax free tu dia dah seal, kau tak boleh buka. So macam aku nak pakai ni, jadi aku tak boleh tax free. Faham tak? Kau datang sini lah baru kau faham. Minum sini. Kena duduk. Now Aswa, kau beli apa? Kita beli milk tea sebab macam dia orang lama sangat, kita haus. Now Aswa, kau beli apa? Kita beli milk tea sebab macam dia orang lama sangat, kita haus. Cuba minum. Cuba minum. Aku nak ambil air tapi. Kenapa banyak-banyak air tapi? Milk tea ni macam lebih susu cair sikit. Si yang boleh buat milk tea kau tahu, Thailand sahaja. Dengan Malaysia. Malaysia full of flavor, right? Weh, Dedek, pasal kau pakai spek mata malam weh. Lepas tu weh malam. Banyak culture kat sini. Aku yang culture shock. So disebabkan tunggu kawan aku lambat sangat, Aspa pun tengah minum air. Sekarang aku nak review barang apa yang aku beli. Yang ini bukan aku beli. Bukan aku beli tapi kawan aku beli. Untuk kaki dia, dia kata dalam badan dia banyak toksin. So dia nak serap toksin-toksin tu. Boleh buat doktor buat kata Aspa. Yang ni sebab dia nak suck dia punya beguk. And then dia macam nak bagi naik lah. Yang ni dia tak nak tidur berdengkur. So dia macam tutup mulut. So kalau siapa-siapa kau ada suami yang tidur berdengkur, kau tekap je kat mulut dia. Nanti mulut dia tak boleh gerak macam ni. Macam tu. Yang ni aku punya. Apa tu weh? Congkak gigi. Mana-mana yang celah gigi ada cavity kan. Cavity yang gugur. Okay. Aku memang suka bersihkan gigi. Aku tak tahu kenapa orang tak suka bersihkan gigi. Gigi kau kuning, lepas tu ada hitam, berkulat. Lepas tu dia confident cakap aku buruk. Padahal gigi kau tu kau kena betulkan. Construction kena banyak tu. Siapa lah konsep ni? And ni also pun Aspa punya. Yang ni kawan aku lagi seorang. Perempuan. Perempuan. Ni Aspa punya. Manja je tutup ujung-ujung lah. Yang ni untuk hidung dia. Hidung dia yang tersumbat selalu. And this one, macam nak senang tidur kan. Kalau travel susah tidur, kau berdebar-debar esok pagi. Macam, esok pagi nak buat apa ni? Lepas tu kau macam berdebar kan. Tak apa, relax. Esok tu,
Ya Allah yang tentukan, kita hanya mampu merancang. So tidur dulu untuk kesihatan anda juga, okay? And this one body wash. Aku tak bawa sabun daripada Malaysia sebab lagi aku penuh. Kau boleh je pakai sabun aku. So aku beli kat sini. Aku tak suka share weh, eczema. Lepas tu yang ni dia macam apa, Jepun. Dia suka buat benda yang tak sepatutnya. Dia sahaja nak adik-adikkan tambah bahan-bahan. Ya, yeah. Mungkin cara bernafas pun dia nak buat. Jepun, korang-korang inovatif kan. Benda dah ada ubat gigi, bro gigi macam ni aku beli kan. Aku tak bawa bro gigi. Aku belilah bro gigi, ubat gigi. So macam gigi tu sentiasa bersih lah. Tapi dia tambah ni untuk hilangkan korangnya macam ada biji-biji benih kat dalam ni kan, yang akan membusukkan gigi kau. Dia, bila kau komo benda ni, lepas tu dalam 30 saat kau ludah. Sebab aku dah buat tadi, ludah ada biji-biji. Bukan timah, segala biji Fatimah, biji biji Rohaidah semua ada. Itu hitam tu biji ni weh. Biji kau hitam eh. Biji kau hitam. Yang this one pula kita ada body lotion. So badan aku ni sejuk. Kulit aku pada lotion lah bodoh. Okay, whatever. Kulit aku kering. Kering sungai. Macam masuk PTIS. PTIS kau pula hutang 3 tahun. Bayar RM98 setiap bulan. Kan? Sejuk. Sejuk. Jadi kita kena ada lotion untuk melembabkan kulit kita dan menambah baik kulit kita. So itu saja. Kawan aku masih tak sampai lagi. Lama yang vlog kau sebab macam ni je. Kau lagi banyak komen. Esok aku nak pergi USJ. Adakah USJ Israel? Israel tak? Tak, aku rasa tak. Sebab kita orang dah buat research. Dan dia cuma adalah franchising je. Itu Disney bodoh. Oh, itu Disney. Disney kat sini pun tak ada kena mengenai Israel weh. Itu aku buat research lah. Dia macam franchise. Betul lah. So dia tak ada menyumbang apa-apa. Tapi kita orang tak pergi Disney demi keselamatan awam. Jadi kita pergi USJ. Bolehlah Imran nak pergi USJ. Janganlah marah. Ini sekali seumur hidup. Korang dah pergi USJ kat Singapura tu. Lepas tu bila aku pergi USS Singapura USS. Korang dah pergi Universal Studio dekat Singapura. Lepas tu bila tengah aku pergi, kau suruh aku boycott pula. Belum pergi pun lagi. Korang dah nikmat dunia dulu. Bukan aku menikmati dulu. Tak adalah. Ada orang judge aku. Dia kata kenapa cakap bahasa yang dia tak tahu. Kenapa semua orang tak cakap bahasa Jepun. Kalau nenek moyang dia jajah lama sikit, aku dah pandai bahasa Jepun. Sebaik tak lama kan Aspar kan. Sebab nenek moyang kita tegah mempertahankan tanah kita. Nak tegah mempertahankan tanah air kita. Saya bangga menjadi rakyat Malaysia. Dialah bodoh. Sekarang saya melancong di Japan. Japan ni, aku cakap kau, muka dia duplikat daripada muka Malaysia. Tapi dia putih. Pendek. Tapi honestly lah, aku cakap kau jujur, rakyat Malaysia handsome-handsome, tinggi-tinggi. Cantik-cantik, tinggi-tinggi. Aku tak tahulah beauty standard sini macam mana, tapi mostly rakyat dia orang kecil-kecil. Bersyukur. Jadi bersyukurlah macam mana rupa anda. Walaupun kat sini aku je hitam, yang lain semua putih. Hei, lupa aku. Kau cari sikit weh. Kat sini aku paling hitam weh. Patut orang kau tan lagi dari aku Ya, lagi teruk. Bunga-bunga matahari. Nak silap majik. Kau benak babi, jom. Bapa apa ni? Tak, je beli sebab haus. Sedap. Not bad lah. Kita rindu cerita. Now kita on the way balik. Kita orang terlajak satu train. Satu stesen. Terlajak ke terkurang satu stesen? Jauh lah, Bik. 10 minit, Bik jalan. 10?
Tadi dah mekak-mekak, ni kena senyap pula. Sampai cari jumpa rumah. Memang kosong ya, baru pukul 9.30 ya. 10.44. Baru pukul 10 lebih ya. Good morning. So this is day 2. Kita nak ke Universal Studio Japan, USJ. Bukan USJ 17, Shah Alam. Okay, now kita tengah tunggu kita punya Uber. A bit raining. Hujan sikit gerimis, sejuk-sejuk. It's beginning to look like Christmas. Weh, tak ada orang weh. Eh, Imran apa tu? Tinggal Tak payah beratur sangat. Eh, jalan lagi, boleh masuk lagi. Sebab kita orang expecting ramai. Weh, so macam dapat naik sekejap lega sian. No orang non-dash? No orang non-dash? No orang non-dash kah? Tapi banyak bas-bas sekolah weh. Tapi hujan dah pun. Ketibaan yang duli amat mulia. Wow. We're here. Wow. Ini macam, siapa yang nasi? Nadesh. Ini macam, siapa? Gimana? I'm so happy. Universal Studio Cemenda. Kenapa? Tak masak ni, weh, sejuk gila. Aku pakai baju nipis je, weh. Kenapa tak pakai dua layer? Malas. So never mind. Tak apa, kita lari-lari nanti berpeluh. Saya kan orang Korea. Orang Jepun pun pakai tebal-tebal. Aku pakai nipis-nipis. Kau tengok semua pakai outerwear, puffer jacket. Aku pakai sweatshirt. Is it sweatshirt? Sweater. Hoodie. Thank you ya Allah. Aku dah pergi Jepun. Alhamdulillah. Oh my, this is my childhood. Babe, this is my childhood dream. Tak sangka aku dapat. Thank you. Thank you God. That's thank why you. We work hard for our own dream. Thank you ya Allah. Terima kasih. Alhamdulillah. Thank you ya Allah. Alhamdulillah. Dah habis gambar. Sekarang kita nak redeem tiket and main. Oh my God, guys, she's giving us pizza. Arigato. Thank you. Wait. Tak tahu nak pilih mana satu, ada banyak. Yang kena dengan outfit. This mana? Kat dalam ada banyak lagi. Ini Jesus. Ini Jesus. Kalau mau balik ke L, tak ada tempat. Ciao, man. Ah, hujan. Ni kita nak beli headpiece. Ni macam nak pergi office. Ni Mario lah. Tu cendawan. Bagi aku cerai yang cendawan.
you gonna buy this? Bit jam. It's a no one. Ah, it's Princess Daisy. Hey, Poppy. I get this one. So aku terpaksa ambil, aku bukan terpaksa, aku memang nak ambil beruang sebab beruang ni match my skin tone. Yes. Kenapa aku pilih sotong Iwan? Sebelum makan diri aku sendiri. Ya ni, yang ni Hello Kitty. Ini Hello Kitty. Yang ni Princess Poppy. Okay, Hello Kitty. Ah, Princess Peach. Rupanya kat sini lagi besar ya. Belum apa-apa dah habis duit dekat shopping ya. Masaknya break rat pun belum. Ni ada ni. Demon Slayer. Masalahnya baru masuk. Naik rat pun belum. Tapi dah boleh macam-macam. Acah mana ni? Say hi to vlog Aswa. Eh, aku yang tak pun untuk Amira. Eh, babi. Babi. Holy shit. Oh my god. Shrek. Weh, dia lari. Shrek desu. Shrek usu. Saya nak gambar dengan Shrek also. So cute. Popcorn. Ah, okay, boleh. Bestnya. Mana yang kita lower? Mana yang kita lower? Kita lower kat mana? Kat baru. Honestly, kita Malaysian je yang menyelah kat sini. Yang lain semua weh. Pale, putih-putih. Lepas tu outfit dia orang pun boring. Kalau kita macam tan-tan ni kan. Lepas tu kita pakai baju yang warna macam ni, bright-bright kan. Dia pop up tau. Diorang tak weh. Diorang kata nak boring weh. No colour weh. Where? The Harry Potter outfit. What? So right now, me and Lilo nak try Demon Slayer Churros. Like Wanezuka. Arigato. Arigato. Okay, first we try the who again here? Nezuko. Ah, Nezuko. Mmm. Strawberry flavor. How about that one? Matcha. Daisy nak pergi toilet jap. So nanti baru kita explore sebab dia macam a bit hujan. Comel. Weh, tu lagi comel weh. Hai pak. Wow. So cantik, make sure kita dapat masuk semua. Even restoran tu pun aku nak masuk. Dah naiklah tapi tu mesti lama waiting ni. Kita pula tak ada sebab. Tak, kita orang ingat kan tak ada orang. Masuk-masuk ramai. Ramai. Wow. Runway Slay. Can you walk quickly? K-pop. Oh my god, is that the castle? Aku memang record everything, so korang tak payah masuk, korang tengok vlog aku je. Aku nyoran sini. We are the great accident. Babe, go spam I, babe. Oh my god!
Aku dapat rasa macam aku baru aku masuk dalam Harry Potter punya movie. Weh, nak butter beer. Nak butter beer. Di sini, di sini. Beli tongkat ya. Weh, apa kau gila. Ya, inside. Aku kalau beli semua nak murah. Yang ni plastik, plastik and asal punya. Macam dah cerita Harry Potter. Ini pun plastik. Yang ni pun plastik. Arigato. Mayau, mayau, mayau. Mayau, mayau. Mayau, mayau. Mayau, mayau. Kau nak tunjuk aku tak? Mayau, mayau. Tak, dia ketawa-ketawa je. Kita insecure. Aku tak tahu dia ketawakan sebab aku buruk ke, ke aku kelakar. Aku rasa nombor satu. Sebab hitam. Cuba sikit. Nak minum, nak ambil ambang. Mama. So good. So padu mat. I pegang macam ni. Lilo cakap. Lilo cakap Lilo. Padu mat. Padu mat. Ha. Mata kau jadi macam family mat tu. Pus, mantap sia. Mantap sia. Okey, terima kasih. Mantap sia. Sekarang kita mau masuk gini ya, teman-teman. Ada babinya di atas tu. Babinya punya sayap. Dia bisa enggak terbang gitu? Kalau terbang, haramnya di udara. Wah, ramai banget. Ramai banget. Ramai banget yang mau ke istana babi. Ini dia, tengok. Wow! A+. Jangan lupa korang bukit jalan, Bi. Tolong. Tolong, eh? Wakil Malaysia. Ah, air paling besar. You hebat, Bi. By the way, aku tak rasa sejuk sangat sebab aku rasa macam badan aku dah adapt the weather here. Badan aku dah macam serasi dengan Jepun. Should I move here? Patutkah saya pindah sini? Oh, dia punya karakternya. Can you show first? Wow. And try it. Wow. Sedap gila. Sedap gila. Macam juicy sangat. Hujan rintik-rintik ya. Hujan rintik-rintik. Naga kepala tiga. Apa tu? Ni ada satu lagi. Yang viral tu. Eh, korang dah pergi kedai viral ni? Tapi korang kena support vendor dulu. Bebab. Wow. Baka. Discover restaurant Baka. Eh, dinosaur eh. Mana? Tu lain dia. Dah jatuh. So, kita ada bakano. Mango pudding. Dinosaur egg. Comel. Dengan fries dua. Okay. Now kita makan dia punya telur dinosaur. Mmm.
Nah, now we chow. Tapi still hujan. Rainy a bit. Hujan lebat ya, bukan a bit anymore. It's so. So kalau aku bercakap tu kan macam besar ya lagi. Yang ni part yang kita orang tak explore lagi. Kita orang boleh explore yang belah sana. Masuk sini lagi. Nyak. Kiri gede. Sasanya ya. Minya. Konnichiwa. Animator desu. Maksud dia ramai kok. Dengan tangan tu lain. Ah. Cuba tak. Dia play je. Cuba. Eh, 5.50 kena keluar tau. Kenapa? Kita orang dua orang je. Benda dia ni kita orang buat. Look at me. Are you guys ready? Wow. Wah, tempat dia tak payung dia pun. Aswan. Ya, Aswan ambil kat sini. Kau tengok ni. Wow. One thing about Universal Studio ni, semua ride beratur panjang macam ni. Kalau express lane 700. 700. 120 minit. Kenapa tak beli express lane Imran? Sebab kita ni je kita mampu. Kan? Kita berjimat. Ha, kita berjimat. Tapi kita tak naik ride pun kita banyak masa tepi-tepi jalan je. Tak, aku suka every detail. Aku suka boleh buat tak poker lah. Aku nak buka lah satu cawangan. Wow. Wow.
Wow. Mario. Apa-apa kat sini aku reply. Hai. Ada kata saya. Ni semua nenek moyang kita yang ajar. Hai dia adalah ya. Ataupun okey kan? Hai tu. Ataupun dia period. Hai. Tadi game tadi dah habis. Aku tak boleh record. Dia tak kasih record. So dah habis. Dah habis game. Now kita nak main. Kita nak main. Kita nak pergi shopping-shopping jap. Marah-marah Mario. Yang penting. Wah, kawaii. Terima kasih, Mas. Hai bintang. Malam-malam aku ku kejar bintang. Ku petik bintang. Ku petik bintang. Cahayanya terang dalam poket. Cahayanya terang lampu picek untuk pelindungan. Is that mine? Aku dah buka hijab aku dah. Aku dah tak tahan. Sekarang kita on the way balik. We back. So itu saja vlog Imran untuk kali ini. Ke Osaka. Thank you for watching guys. Jangan lupa like, subscribe and share. InsyaAllah Imran buat lagi. Banyak video. So korang jangan lupa like, subscribe and share. Bye. Bye duit-duitku. Muah.